Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahilladzi akramana bil iman wal Qur'an wa ja'alana ikhwatan mutahabbin muta'awinin 'alal birri wat taqwa wa nahana 'anit ta'awuni 'alal itsmi wal 'udwan wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah Aidil Fitri yang dimuliai Allah sekalian, pertama kali marilah kita ucapkan alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Kerana dengan keizinan Allah sampailah perjalanan hidup kita ke pagi 1 Syawal yang barakah ini, untuk kita sama-sama beribadat kepadanya dengan solat sunat hari raya Aidil Fitri, sebagai menyambung siri-siri pengabdian kita kepada Allah setelah kita melaksanakan berbagai-bagai ibadat dalam sebulan Ramadan dengan penuh ikhlas, dengan kita solat tarawih, dengan kita bersedekah, dengan kita bersenyum manis, dengan kita dengan perkataan yang baik yang elok, dan dengan khusyuk yang disertai dengan imanan wahtisaba. Dan alhamdulillah kita telah menerima pelbagai bonus Ramadan daripada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah taala sediakan untuk hamba Dia yang beriman kepada Allah taala, yang selaku hamba dan selaku umat Nabi Muhammadun rahmatan lil alamin, yang mana kita umur pendek, umur 70 tahun, 60 tahun, tetapi dengan rahmat dan kasihnya Allah Ta'ala kepada hamba Dia, lalu diberi bonuskan 1 bulan di bulan Ramadan khairum min alfi syahrin. 1 malam dalam sebulan lebih baik daripada 1000 bulan. Alhamdulillah. Mari pula kita berdoa supaya segala ibadat dan amalan soleh kita diterima olehnya. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa tilawatana wa sadaqatina jami'a salihi a'malina ya rabbal alamin. Sidang Aidil Fitri yang bahagia sekalian, tajuk khutbah Aidil Fitri pada pagi ini ialah ukhwatun Islamiyah, teras ummatan Islamiyah, teras ummatun wahidah. Ukhwah, persaudaraan. Kita persaudaraan melalui al-iman, persaudaraan dengan sebab kita orang Islam, sebagai terah untuk nak menegakkan ummatan wahidah.
Tidak ada sebarang keraguan sedikit pun bahawa ukhuwatun Islamiyah adalah asas yang sangat penting bagi umat wahidah. Kerana hakikat ukhuwah yang disifatkan sebagai Islamiyah itu adalah dengan sebab diikat oleh keimanan yang sebenar. Qala Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulih thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Al-Hujurat ayat yang ke-15. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang mukmin hanya orang-orang yang telah beriman dengan Allah dan dengan Rasul-Nya. Kemudian mereka tidak ragu-ragu lagi tentang keimanan tersebut. Dan mereka telah berjaya membenarkan keyakinan iman dengan melalui berjihad dengan harta benda mereka dan diri-diri mereka pada jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar pengakuan imannya. Apabila seorang mukmin yang benar imannya bertaut dengan seorang mukmin yang benar imannya, maka jadilah kuat perjalanan dan perikatan sebagai dibanding oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-mu'minu lil mu'minin kal bunyan yasudduhu ba'duhu ba'da thumma shabbaka baina asabi'ihi. Muttafaqun alaih. Maksudnya, orang mukmin bagi sesama mukmin bagaikan bangunan yang kuat oleh sebahagiannya akan sebahagian yang lain. Kemudian baginda menjalinkan di antara anak-anak jarinya yang menunjukkan irat dan kukuhnya kerana terjalinnya dengan kuat. Ini sebagai contoh yang dicontohi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang mukmin, sesama orang mukmin adalah kuat dan mesti ada persaudaraan dan tidak ada tafarruq dan tidak ada perbelahan di antara mereka. Walillahil hamd. Sidang Aidil Fitri yang dimuliai Allah sekalian. Kekuatan ummatan wahidah dengan dasar ukhuwah Islamiyah bukan saja semata-mata diikat dengan iman yang bersih murni, tetapi ia juga dikemaskan dengan perasaan kasih. Kasih sayang yang mendalam. Dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membandingkan keadaan orang-orang yang bersaudara, yang berkasih belas dan bertimbang rasa antara sama lain, di antara satu sama lain, adalah seperti sebatang tubuh yang anggotanya saling bantu-membantu, tolong-menolong. Apabila tertimpa sakitnya satu anggota, maka turut sakitlah oleh anggota yang lain. Bandingan ini tidak lain kecuali untuk menjelaskan betapa pentingnya ukhuwatun Islamiyah dan besar faedahnya dalam menguatkan teras ummatan wahidah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Sidang Aidil Fitri, ikhwan dan akhwat yang dimuliai Allah sekalian. Ukhuwatun Islamiyah bukan sekadar menjadi teras perpaduan umat, namun ia juga sebagai teras pembangunan umat ke arah menegak dan menjaga khairiyah. Umat yang telah digelar dan diakui oleh Allah dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ali Imran ayat 110. Maksudnya, kamu wahai umat Nabi Muhammad adalah sebagai umat yang digelarkan bagi faedah umat manusia, kerana kamu menyuruh mereka berbuat segala perkara yang baik dan melarang daripada segala perkara yang mungkar,
sedang kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagai jaminan daripada Allah Taala. Mikan prakar cak Allah, awak kita semua sebagai khairu ummah, sebaik-baik ummah. Yang mana Yahudi mengaku kata dia sebaik ummah, tetapi kan prakar daripada Allah Subhanahu wa taala jelaskan kita selaku umat Nabi Muhammad khairu ummah. Yang mana hijau kitanya menyuruhkan manusia buat benda baik dan melarangkan mereka dari melakukan kejahatan. Orang berikhwah Islamiyah yang mempunyai iman dan takwa kepada Allah, lelaki dan perempuan, tidak patut mereka membiarkan perbuatan-perbuatan mungkar bermaharajalela dalam masyarakat. Tidak patutnya membiarkan buih bertabun-tabun hanyut, terapun-terapun di laut. Tidak patut melihat mana-mana anggota umat wahidah masuk ke dalam lubang dab, dan tidak patut melihat dadah, riswah, judi dan riba sebagai perbuatan yang halal. Sepatutnya janganlah yang hanya melihat dengan perasaan biasa yang tidak takut kepada dosa dan tidak merasa bertanggungjawab untuk membaiki dan mengubahkan keadaan buruk itu. Firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul la yastawil khabith wat tayyib walau a'jabaka kathratul khabith. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, tidak sama yang buruk dengan yang baik, walaupun banyaknya yang buruk itu menarik perhatian kamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim dalam surah Taubah. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-shalah wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulah ulaika sayarhamuhumullah. Maksudnya, dan orang-orang yang beriman lelaki dan orang-orang yang beriman perempuan, sebahagian mereka adalah menjadi penolong bagi sebahagian yang lain. Mereka menyuruh mengerjakan yang ma'ruf dan mencegahkan dari yang mungkar, yang fahsyar, yang jahat, yang tak molek, dan juga mendirikan solah, menunaikan zakah, dan mereka taat kepada Allah dan Rasulnya. Mereka itu akan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Munasabah kita berada dalam perhimpunan yang barakah ini, dan pada hari yang mulia ini kita seru setiap orang ikhwan dan akhwat, mari kita pereratkan persaudaraan kita serta berpakat menjalankan kewajipan-kewajipan kita dalam membangun masyarakat. Terutama para wanita muslimat perlu mengambil peranan bersama yang sesuai untuk memberi saham positif dan menyumbangkan kerja-kerja dan kegiatan-kegiatan yang mengukuhkan teras ummatan wahidah, agar dapat membangun dan mengubahkan masyarakat kepada yang lebih maju, lebih mulia, lebih baik dan lebih banyak mencapai rahmat daripada Allah Ta'ala. Guna dan laksanakanlah kaedah Al-Quranul Karim yang dipagarkan oleh Allah dalam firman-Nya, Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suratul Ra'd ayat 11. Maksudnya, sesungguhnya Allah tidak mengubah apa yang ada sesuatu kaum yang sehingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Sidang Aidil Fitri yang dirahmati Allah sekalian, sifat-sifat yang pasti dibekalkan pada ukhuwah Islamiyah yang boleh menguatkan teras ummatan wahidah, sekurang-kurangnya adalah mempunyai dua perkara asas. Yang pertama, ikhlas. Ikhlas hati dan takwa kerana Allah Ta'ala. Kerana dengan ikhlas boleh menyempurnakan iman. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-imana. Rawahu Abu Daud.
Tabarani dan sebagainya. Maksudnya barang siapa yang kasih kepada seseorang kerana Allah, benci kerana Allah, memberi sesuatu kerana Allah dan tidak mahu memberi sesuatu kerana Allah, maka sesungguhnya telah menyempurnakan iman. Sebaliknya, tanpa ikhlas dan tanpa takwa boleh menyebabkan menjadi musuh sesama saudara sebagaimana dijelaskan oleh Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin. Maksudnya pada hari kiamat itu sahabat-sahabat qarib, kawan-kawan yang rapat akan menjadi musuh kepada setengahnya yang lain, kecuali orang-orang yang bersahabatan berdasarkan takwa. Maka manakala kita semua hamba Allah Ta'ala, kita selaku hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan kita berkawan dan bersahabat di atas permukaan bumi ini, dan manakala kita berjumpanya dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yaumul qiyamah, hari yang kita dihisab di padang mahsyar, maka di mahkamah Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak siapa pun dapat lari daripada hisapan Allah Ta'ala. Dan di sana juga di antara dua saing berbalah dengan sebab tipu menipu dan sebagainya, kerana dia berkawan pada masa dulu, pada masa dunianya, kerana ada pun prayut. Maka di sana juga dengan sebab sainglah dia jadi susah, dengan sebab sainglah dia akan sesat, dengan sebab sainglah dia dirakakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka setelah mana sudah jelaskan semacam itu, maka kawan dia kata, ya Allah, ambillah dia, gandakan azab dia 2 kali ganda. Dengan sebab perbuatan dia, dengan sebab dia ajak aku, boleh aku ni panggil fasad, berlaku maksiat dan dirakakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sedangkan perkara itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala sudah jelaskan kepada kita semua, yang disebutkan dalam surah Al-Quranul Karim. Malaikatnya orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak jadi perbalahan di alam akhirat. Dalilnya al-akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din adu illal muttaqin. Pada hari kiamat itu sahabat-sahabat qarib setengahnya akan menjadi musuh kepada setengahnya yang lain, kecuali orang-orang yang bersahabatnya berdasarkan takwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan sebab tidak ada ikhlas, akan berlaku berbagai-bagai kerusakan. Dengan sebab tidak ada ikhlas, manakala kita buatkan satu kecekam, satu benda, satu kerangkan, akan timbulnya perkara-perkara yang merosakkan di antara kita satu sama lain. Tetapi dengan sebab ikhlas, Allah Ta'ala akan jagakan persatuan kita sebagai teguh dalam kata membibikkan kita kepada jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Boleh timbulnya permusuhan bukan sahaja di dunia ini, bahkan akan berlaku hari akhirat. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi, man ahabba lillah wa abghada lillah wa ata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Keduanya kasih sayang dan timban rasa. Kasih saya, rahmat saya belah. Ini sebagai kita umat Nabi Muhammad. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam serahmat-rahmat kepada umat dia, sehingga beri rahmat kasih. Satu kali Nabi SAW dia gadakan baju besi dia kepada orang Yahudi, dan satu kali orang panggil Nabi SAW suap makanan kepada orang Yahudi yang mata buta. Hingga sahabat Abu Bakar kata, setelah mana Rasulullah wafat, maka Abu Bakar dia nak turut sunnah Nabi SAW. Satu kali dia makankan pada seorang Yahudi mata buta tadi, suap makan ni. Maka jawabnya orang Yahudi katanya, ini bukan orang yang dulu. Sedangkan dia mata buta, tetapi dengan sebab lemahnya Nabi SAW, dan sedangkan ketika dia makankan kepada orang Yahudi, maka orang Yahudi itu dia katakan kepada Nabi sebagai perkataan yang tak comel. Tapi setelah mananya wafat Rasulullah SAW, ketika Abu Bakar suapkan makanan kepada orang Yahudi, maka jawabnya, ini bukan orang dulu, dia katanya sebab kasar ni. Maka kata Abu Bakar, sudah,
yang suapmu dulu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga sampai orang Yahudi ni dapat memelukkan agama Islam dengan sebab muamalah, dengan sebab perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kasih kepada makhluk Allah Taala, munasabah rahmatan lil alamin. Diutuskan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat bagi sekalian alam ila yaumil qiyamah. Kalau itu sifat kasih saya dan timbal rasa merupakan baja yang paling terbaik untuk menyuburkan ukhuwah Islamiyah dan mengukuhkan hubungan antara satu sama lain. Tanpa kasih sayang, maka ukhuwah Islamiyah akan menjadi layu dan kering. Seterusnya boleh jadi mati, tidak ada berperanan. Perhatilah satu perbandingan yang cukup baik dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Matsalul mu'mini kamatsalil jasad, idza alima ba'duhu tada'a sa'iruhu," riwayat Bukhari wa Muslim. Bandingan orang dengan perumpamaan orang dengan saudaranya mukmin seperti satu badan. Apabila sakit oleh sebahagian, turut sakitlah seluruh badannya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jika kita tengok dalam bulan Ramadan, minggu yang telah lalunya, saudara kita yang sedang solat tarawih dalam Masjidil Aqsa, tetapinya pengganas Yahudi Al-Ghasibin mari igat dan mari menyakiti dan mari pukulkan saudara-saudara kita yang berada di Palestin. Maka kita alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala berikan peluang kepada kita dengan aman dan damai. Segala ibadat kita boleh buat belaka. Kita boleh duduk dalam masjid, kita boleh semaya tarawih walaupun panjang mana, waktu mana. Tetapi saudara kita yang berada di Palestin nak buatkan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan Masjidil Aqsa haknya orang Islam, tetapi dengan sebab keganasan Yahudi yang mana menyakitikan saudara kita semenjak daripada dulu hingga sampai sekarang ila yaumil qiyamah. Akan tetapi walau bagaimana sekalipun akan kembali semula umat Islam, akan hidup semula umat Islam, sehingga segala batu dan pokok kayu yang berada di Baitul Muqaddasah, fil ardil muqaddasah, akan royak kepada orang Islam. Wahai Muslim, mari bunuh dia. Orang Yahudi berada dalam belakangku ni. Duduk balik belakang pohon kayu, duduk balik belakang batu, semua royak kepada orang Islam. Tetapi illa syajaratun gharqat, mereka pohon kayu gharqat, kerana pohon kayu itu sebagai pohon kayu Yahudi yang tak akan royak kepada orang Islam dalam membunuhkan terhadap orang Yahudi. Sebelum akhir dalam detik-detik masa keberkatan Aidilfitri dan perayaan kita dengan kemenangan dan perjuangan kita melawan nafsu jahat, mari kita kenangkan terhadap keadaan saudara-saudara kita di Palestin, di Gaza, khususnya yang selalu menghadapi penindasan dan kezaliman musuh-musuh Yahudi yang kejam, tidak berperi kemanusiaan, sanggup melakukan keganasan terhadap umat Islam. Meskipun orang-orang perempuan dan kanak-kanak, maka dalam kesempatan yang mulia ini kita menasihatkan semua umat Islam selaku ummatan wahidah agar mengambil peduli terhadap saudara-saudara Islam kita dalam membela kedudukan mereka, dengan mendoakan, dengan menghulurkan bantuan untuk mereka, dan setiap masa yang boleh mudah-mudahan Allah selamatkan mereka serta ambil tindakan balasan terhadap kekejaman musuh mereka. Allahumma alaika bil yahud alladzina yaqtuluna ibadakal mu'minina wal mu'minat wal aulad. Allahumma damirhum tadbira ya qawi ya aziz ya rabbal alamin. Allahumma anji mustad'afihim birahmatika ya arhamar rahimin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna ikhwatun faslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Maksudnya sebenar orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara, maka damailah antara dua orang saudara kamu yang bertelingkah itu,
dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu was-sami'ul alim. Fastaghfirullah innahu al-ghafurur rahim. Allahu akbar. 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 Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal muslimun ittaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Maka sebelum selesaikan khutbah sebagai tausiat, alhamdulillah hari ini sebagai hari pertama 1 Syawal, maka sebulan penuh kita berada di bulan Ramadan. Kita kasihkan kepada Ramadan, kita ingatkan kepada Ramadan, dan Ramadan sudah meninggal kita. Dan sebelah bulan lagi akan cari kita, akan berjumpa semula. Akan tetapi saudara-saudara kita yang sudah meninggal Ramadan, maka mereka tak akan kembali semula. Seperti mana saudara-saudara kita, ibu dan bapa kita, dan juga nenek-nenek kita yang sudah pergi beratus-ratus tahun, yang sudah pergi 40-50 tahun dah, mereka sudah tinggalnya Ramadan, maka merekanya akan dapat ganjaran pahala yang mana mereka berada dengan Ramadan pada yang telah lalu. Dan sekarang mereka akan dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita selaku anak yang soleh, anak yang baik, maka kita jangan lupakan berdoakan kepada ibu dan bapa kita dan kepada ayah-ayah kita yang meninggal dunia. Semoga Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa mereka. Di samping itu kita selaku ibu dan bapa, kita tidak boleh lupakan pada anak-anak kita yang masih kecil lagi untuk terbiah dan didik mereka supaya mereka dapat faham Islam dengan secara yang betul. Amin ya rabbal alamin. Qala Allah Ta'ala, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lana walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhil syirka wal musyrikin wa damir a'da'aka wa a'da'ad din. Allahumma ansur ibadakal mu'minina alladhina yujahiduna fi sabilik. Allahumma irfa' 'anna al-bala' wal waba' wal ghala' wa su'al fitan ma zahara minha wa ma batan. Allahumma shfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma shfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma shfi mardana wa mardal muslimin. Warham mautahum wankidh mustad'afihim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.